gitu tuh kau. One, two. Oke, good. 3, 2, 1, lurus. Lurus. 1, 2. Good, satu kau. Nah, itu lumayan. Dorong ke atas. Jump. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Naik terang bawah. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Johan. 3, 4, 5, 7, 8. Ayo gas. 3, 5. Aduh, gak enak. Udah langsung aja. 3, 5. 1, 2. Naik. Cut. Cut. 1, 2. Dorong tinggi. 1, 2. Kembali. 1, 2. Langsung. 1, 2. Dah. Jump. Udah bisa. 1, 2. Oke sih. Yang keduanya. Yes. Oke. Oke. 1, 2. Ah. Jump. Ah, kenapa pasang tak lah. Udah bisa itu.